untuk majlis pertunangan Ira. Kita perlu scan. Scan dulu. Sudah check in. We were both young when I first saw you. I close my eyes and the flashback starts. I'm standing there on a balcony in summer air. See the lights, see the party, the ball gowns. See you make your way through the crowd and say hello. Little did I know. So, ni kita tetamu daripada Negeri Sembilan sudah sampai. Heavens and my daddy said stay away from Juliet. So I sneak out to the garden to see you. We keep quiet cause we're dead if they knew. So close your eyes. Keluarga pertunangan kekal hingga ke majlis perkahwinan. Mesti lupa siapa yang nikah tunang ini. Ya, buat ramai tahu. Tahniah untuk Ira and suami dia Faiz. Tahniah kepada Ira. Semalam fan saya, hari ini fan awak. Tahniah, semoga kekal ke syurga.